go! Okay, angkat semua diamond. Diamond forever, diamond forever, pink diamond. It's not for sale. 大约40名希望联盟领袖与国会议员今天早上从国会大厦步行到两公里外的国家银行提呈备忘录，以要求国行重新调查一马发展公司是否不当挪用财产。Bank Negara Malaysia perlu siasat semula 1MDB berdasarkan maklumat baru. Hari ini kami ahli-ahli parlimen pembangkang telah menyerahkan satu memorandum yang diadreskan kepada Gubernur Bank Negara Malaysia.Memorandum tersebut mengandungi maklumat dari dokumen Taman Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat DOJ berkenaan aliran wang yang dipercayai diseleweng daripada dana 1MDB melalui pengubahan wang haram yang menggunakan pakai institusi perbankan di negara ini. Bank Negara Malaysia perlu menyiasat perkara-perkara ini secara proaktif dan telus dan kami bersedia memberi sebarang kerjasama.Berkait isu ini sekiranya perlu demi rakyat Malaysia dan integriti sistem kewangan negara. Ini telah ditekankan. Kita sedia. 在抵达国航后，国会反对党领袖兼新盟总裁王阿兹沙在林吉祥、林冠英等十人的陪同下进入国家银行，亲自呈交备忘录，并由国航公关部代为接收。